Nama saya ialah Tan Zhou Jie dan nombor kad matrik saya ialah D 2020 1095625. Pada masa kini, kita mempunyai beberapa isu semasa. Yang pertama ialah masalah pandemik. COVID-19 telah melanda di seluruh dunia dan jumlah kes COVID-19 juga semakin meningkat. Ini kerana ramai orang tidak mematuhi SOP yang telah ditetapkan dengan sepenuhnya. Isu semasa yang kedua ialah orang pada masa kini telah jarang membaca buku. Mereka selalu bermain gadget dan boleh kata masa mereka bermain gadget adalah panjang berbanding dengan membaca buku. Yang seterusnya ialah bermain telefon. Mereka selalu bermain telefon dan melihat benda yang tidak berfaedah. Yang keempat ialah membuang sampah merata-rata. Ini akan menyebabkan kawasan kita menjadi kotor dan menjejaskan kehidupan dan pembelajaran kita. Terakhir sekali ialah menconteng dinding sekolah. Ini akan menyebabkan pelajar suka memberi tumpuan yang sepenuhnya ketika belajar. Bagi mengatasikan masalah, saya telah menyediakan beberapa solusi. Ia dibahagikan kepada dua jenis, iaitu jangka masa pendek dan jangka masa panjang. Untuk jangka masa pendek, saya akan membina tong sampah yang mempunyai gol basketball. Ini akan menarik minat orang ramai dan mereka akan membuang sampah ke dalam tong sampah. Dengan ini, kawasan kita akan sentiasa bersih. Menjaga kebersihan kawasan adalah tanggungjawab kita semua. Oleh itu, jika kita ternampak seseorang membuang sampah merata-rata, kita patut menasihati mereka agar mereka membuang sampah ke dalam tong sampah. Yang kedua ialah, saya akan membina satu Facebook account dan kongsikan maklumat tentang pandemik supaya dapat meningkatkan kesedaran mereka. Saya akan kongsikan maklumat seperti kesan selepas menjangkiti COVID-19, cara-cara menjaga kesihatan diri dan sebagainya. Ini kerana COVID-19 sangat bahaya dan boleh menyebabkan kematian. COVID-19 boleh dikatakan sebagai beli satu percuma banyak. Oleh itu, demi kita dan demi orang lain juga, kita perlu sentiasa menjaga kesihatan diri dan selalu mematuhi SOP yang telah ditetapkan. Seterusnya ialah, saya akan membina satu amari di tempat yang sesuai. Saya akan meletakkan buku-buku yang saya tidak gunakan lagi di dalam amari tersebut. Orang lain boleh menukarkan buku dengan meletakkan satu buku dan mengambil satu buku yang diingin. Dengan ini, kita boleh membaca lebih banyak buku. Bukan itu sahaja, kita juga dapat membantu orang lain kerana buku yang kita tidak gunakan lagi, mungkin orang lain memerlukan buku tersebut. Yang penting ialah, perancangan ini adalah satu perancangan yang dapat menjaga alam sekitar. Ini kerana kita tidak membazirkan sumber. Untuk jangka masa panjang, saya akan menumbuhkan satu persatuan iaitu persatuan pertanian. Kita boleh menanam pelbagai sayur-sayuran. Orang pada masa kini banyak membazirkan masa dalam melakukan perkara yang tidak berfaedah seperti bermain gadget, menonton televisyen, melepak dan sebagainya. Oleh itu, saya menubuhkan persatuan pertanian dan menanam sayur-sayuran bersama-sama dengan rakan. Bagi menjalankan perancangan ini, setiap orang perlu membuat kajian tentang cara menanam dan menjaga sayur-sayuran. Selepas membuat kajian, kita boleh membincang dan menukar pendapat antara satu sama lain sebelum bermula menanam. Dalam aktiviti ini, kita bukan sahaja dapat mempelajari cara menanam sayur-sayuran, malah kita juga dapat menjaga kesihatan kita. Ini kerana kita boleh membawa sayur-sayuran balik selepas kita menanam untuk dimasak. Sayur-sayuran yang kita menanam sendiri tidak mempunyai banyak racun serangga. Secara tidak langsung, kita juga dapat menjaga kesihatan kita. Perancangan yang seterusnya ialah pertandingan membaca. Orang pada masa kini kurang mengamalkan budaya membaca. Oleh itu,
saya menganjurkan aktiviti ini untuk menarik minat pelajar. Pada mulanya, saya akan mencari beberapa rakan dan melantikkan AJK. Kita akan membincang bagaimana kita dapat menjalankan aktiviti ini dengan berjayanya. Setiap usaha akan merekod semua maklumat yang penting. Kita juga akan menyediakan hadiah kepada pemenang. Peserta hanya perlu membaca dan membuat nilam dengan menulis ringkasan kandungan dalam masa yang ditetapkan. Peserta yang membaca paling banyak buku akan menjadi pemenang kita. Objektif bagi perancangan ini adalah melatih pelajar menghargai masa dan mewujudkan budaya membaca. Selain itu, saya juga akan bekerjasama dengan kelab seni visual untuk lukisan dinding. Ini kerana dinding yang kotor akan menjejaskan motivasi pelajar. Oleh itu, saya akan membuat lukisan dinding bersama kelab seni visual. Kita boleh membahagikan tugas seperti ada sesetengah orang membersihkan dinding, sesetengah orang pula mencari lukisan yang sesuai, dan juga ada sesetengah orang mengukur dan melukis dan sebagainya. Akhir sekali, kita boleh mengecat bersama-sama. Bagi sumber kewangan untuk membeli cat, kita boleh menjalankan kutipan daripada pelajar. Contohnya, bendahari kelab seni visual boleh menjalankan kutipan daripada pelajar di setiap kelas. Pelajar boleh menderma mengikut kemampuan mereka. Lukisan dinding yang menarik akan mewujudkan suasana pembelajaran yang baik. Motivasi pelajar juga akan meningkat. Ini kerana mereka mempunyai tempat belajar yang cantik dan bersih. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih.